saya dekat bawah tertidur. Lepas tu anak saya tiba-tiba apa, kejutkan saya. Dia kata api. So saya ingatkan api kecil ke apa ke kan. Lepas tu saya naik atas. Saya tengok bila naik atas tu dah nampak bayang oven dah apa, macam api dah kan. Saya naik tengok kat bilik utama tu, dekat katil tu dah terbakar dah. So saya tak ada, saya tak ada fikir lain lah. Saya bawa anak saya turun terus tu jerit. Saya minta jiran turunkan anak saya. Apa yang saya ingat masa tu, saya ambil baju sekolah anak, beg sekolah anak, buku teks semua. Lepas tu dokumen-dokumen yang penting tu dah tu je saya bawa keluar. Lepas tu ada jiran tolong panggil buat panggilan bunga lah.